Dan menjelang sidang khas esok juga, dua ahli parlimen dilaporkan positif COVID-19. Ahli Parlimen Bagan Datuk yang juga Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dan Ahli Parlimen Nibong Tebal, Datuk Mansor Othman dikesan positif selepas menjalankan ujian saringan tempoh hari. Tiga lagi iaitu Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa, Timbalan Yang di-Pertua Dewan Rakyat Datuk Muhammad Rashid Hasnun dan Ahli Parlimen Bacok Nik Muhammad Abdul Abdul Aziz masing-masing negatif.